Hai, nama saya Man Chun Tang. Saya berasal dari negeri Sipitan Darul Khusus yang berletak di Semenanjung Malaysia. Tempat tinggal saya di Bandaraya Seremban, daerah Seremban, negeri Sipitan Darul Khusus. Ayah saya berbangsa Cina Kantonis, manakala ibu saya pula berbangsa Cina Hokkien. Sekiranya saya telah diberikan bahasa pilihan, maka saya akan memilih kedua-dua bahasa tu berserta dengan bahasa Mandarin yang biasa. Okey, di sini terdapat beberapa soalan yang telah diberikan. Jelaskan maksud istilah yang berikut: lestari, kelestarian dan juga dokumentasi. Lestari bermaksud mempan ataupun sesuatu yang kekal. Bagi istilah kelestarian pula, ia merupakan kemampanan ataupun sesuatu yang kekal. Dokumentasi pula merupakan himpunan atau kumpulan sesuatu dokumen dalam satu kajian yang telah dibuat. Soalan kedua, jelaskan maksud kelestarian bahasa dalam konteks penggunaan bahasa etnik masing-masing. Wengi cai kau tau, tangkyok, takbin. Soalan terakhir, pada pendapat anda, apakah cara yang sesuai untuk memastikan kelestarian bahasa etnik dalam generasi Y ataupun generasi Z dapat diteruskan didikan ibu bapa? Okey, itu saja. Sekian, terima kasih.